بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala telah pun kita melalui satu minggu eh, bulan Ramadan pejam pelik pejam pelik tak perasan. Okey, maka hari ini perkongsian kita adalah pada juzuk yang ke-8 di mana insya-Allah pada hari ini saya akan berkongsi kepada anda pula tentang tentang penamaan eh, surah Al-An'am ini. Eh, surah Al-An'am ini bermaksud binatang ternakan. Okay, jadi ini adalah uh, dalam juzuk yang ke-8 adalah uh, kita panggil bahagian yang terakhir daripada surah Al-An'am. Okay, dan nak beritahu kepada anda semua juga bahawa Al-An'am ini adalah surah kedua eh, makkiyah iaitu selepas surah Al-Fatihah. Jadi bermaksud surah-surah sebelum Al-Fatihah, selepas surah Al-Fatihah itu yaitu surah Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, empat surah yang awalnya itu semuanya adalah Madaniyah. Maka Al-An'am ini surah yang keenam ini datang eh dia merupakan surah Makkiyah yang kedua selepas Al-Fatihah. Dan ia merupakan surah kedua yang terpanjang. Maksudnya surah Al-An'am, okay, dan surah Al-A'raf yang dekat bawah sini Eh surah yang ketujuh yang datang selepas surah Al-An'am ini juga merupakan surah makki ya. Dan surah Al-A'raf ini merupakan surah terpan surah makkiyah terpanjang eh, di dalam Al-Quran. Jadi surah kedua makkiyah yang terpanjang adalah surah Al-An'am. Okay, jadi kita nampak eh dua beradik ni makiah ni yang terdapat uh, yang diselitkan uh, dalam urutan al-Quran ini al-An'am dan A'raf kedua-dua mereka ini surah ini adalah surah makiah. Baik, jadi kita lihat dalam surah al-An'am ini eh adalah Ulama mengatakan surah Al-An'am ini eh, yang bermaksud binatang ternakan kenapa dinamakan binatang ternakan kerana ia menggambarkan eh, surah yang menggambarkan akidah Arab Jahiliyah yang paling komprehensif maksudnya yang paling yang paling banyak yang secara hampir apa sempurna dijelaskan tentang bagaimanakah pegangan ataupun pemahaman Arab jahiliyah itu eh dan surah yang paling tegas memerangi sikap syirik mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengatakan bahawa mereka adalah penyambung pewaris Nabi Ibrahim eh yang uh, yang merupakan agama hanif. Namun mereka sebenarnya ya telah menyesatkan telah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan mengambil berhala-berhala sebagai perantaraan. Ya, maka kita lihat dekat sini yang pertama itu ya jadi ianya surah ini memberi amaran kepada kafir Quraisy dan yang terus menerus menyerang dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya jadi ia adalah suatu amaran keras dalam surah Al-An'am ini mengatakan tentang kesyirikan yang mereka lakukan dan bagaimana mereka ni sentiasa mencari hilah mencari alasan untuk nak memerangi ataupun menyerang dakwah Rasulullah SAW. Yang kedua kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan bahawa jalan yang lurus hanyalah dengan berpandukan Al-Quran dan hentikan memberi alasan. Okay. Jadi kalau kita lihat dekat sini, eh, di dalam surah Al-An'am ini, sebanyak 49 kali perintah jangan mensyirikkan Allah di dalam surah Al-An'am ini. Eh, jadi kita nampak banyak, banyaknya perintah-perintah supaya jangan mensyirikkan Allah eh, kembali kepada agama yang sebenar iaitu agama Tauhid. Yang ketiga, rumusan dan memotivasikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar jangan takut dan gentar walaupun tentangan datang tanpa henti dan jadi ini Surah ini juga seperti mana yang kita tahu bahawa wahyu ini turun sebagai penyejuk hati Rasulullah SAW. Eh, maksudnya apabila Rasulullah SAW eh, ditimpa suatu ujian, suatu halangan, rintangan, begitu juga dengan para sahabat, maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat Al Quran ini sebagai memberi apa tu, uh, memberikan motivasi seolah-olah kita ni datang tengah masalah, orang datang kasih nasihat, orang pujuk, orang beri semangat. Eh, sebenarnya itulah spirit eh kita nak cakap di bulan Ramadan ini kita harus memperlakukan al-Quran ini itulah dia al-Quran ini penyejuk hati kita penenteram uh, jiwa kita apabila kita dirundung masalah seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat merasakan keindahan bersama dengan wahyu Allah Subhanahu wa taala Baik, kalau kita lihat yang terakhir di dalam surah Al-An'am ini adalah surah yang paling banyak eh, mengungkapkan kalimat Qul kul ni maksudnya apa katakan kita tahu selama ni kul hanya qul allah wahad qul a'uzubil falaq Bin Nas ataupun qul ya ayyuhal kafirun ya dalam juz Ammah saja namun anda bahu dapati bahawa di dalam surah al an'am eh kalau anda boleh hitung selepas ni hitunglah ada sebanyak 44 kali qul di dalam surah al an'am ini menunjukkan apa satu ketegasan ya eh, kerana sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersikap dengan sangat berhima sangat berlembut apabila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah dengan golongan kafir Quraisy namun di dalam surah al-an'am ini suatu penegasan yang sangat tegas Allah Subhanahu taala katakan wahai Rasulullah katakan begini jadi Rasulullah hanya ucapkan apa yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi satu penegasan eh, yang sangat maknanya tegas daripada Allah Subhanahu wa taala untuk nak membentras eh nak men, uh, nak membentras kesyirikan yang dilakukan oleh kafir Quraisy uh, dan dan juga amalan jahiliah mereka. Dan yang dan yang tercantik di antara kul yang terdapat itu anda akan dapati eh, saya cabar anda kalau boleh lepas ni buka surah na'am setiap kul awak bulatkan ha, ini mu juga merupakan suatu ibadah bukan sahaja kita membaca al-Quran merupakan ibadah tetapi kita mentadabburkan kita mencari kita merasai sendiri merasai sendiri surah-surah al-Quran, keindahan surah-surah al-Quran itu. dan anda akan dapati salah satu kul itu adalah kul yang kita selalu baca dalam awal surah awal solat kita yaitu Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maka anda kena cari itu itu kul dari dalam ayat yang keberapa. Ha, saya tak nak beritahu, anda cari sendiri ayat yang keberapa di dalam surah Al-An'am ini yang kita selalu baca dalam doa iftitah kita. Baik, yang terakhir eh, perkongsian saya untuk juz yang ke-8 ini, surah Al-A'raf sedikit pembukaan surah ini iaitu penamaan mengapa Allah Subhanahu Wa Taala menamakan surah Al-A'raf ini yang bermaksud tempat yang tertinggi. Eh? Jadi tempat yang tertinggi ini kita, kita lihat sini penamaan surah iaitu terdapat dalam ayat yang ke-46 hingga 47 iaitu kisah tentang sebilangan pemuda yang berada di antara syurga dan neraka. Apa maksudnya kat sini? Al-A'raf ini bermaksud tembok yang sangat tinggi yang mana tembok ini merupakan uh, Pemisah Pemisah antara syurga Dan neraka Kemudian ada golongan yang duduk dekat tengah-tengah ni eh? Jadi daripada sini Daripada penamaan surah ini Kita mendapati bahawa Sebenarnya surah Al-A'raf pula Menegaskan kepada kita Betapa kita Sebagai seorang yang Menggelarkan diri kita orang yang beriman Maka adakan ketegasan, adakan prinsip hidup kita bahawa sebenarnya kita ni nak apa? Kita nak pilih syurga ataupun kita nak pilih neraka. Kita nak pilih kejar dunia habis-habisan ataupun kejar dunia pada masa yang sama tidak akan melupakan akhirat. Ha, jadi inilah suatu penegasan yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin kita adakan pendirian dalam hidup kita Walaupun apa-apa yang berlaku, walaupun aku sibuk dengan kerja sekalipun, aku takkan tinggalkan Quran. Aku takkan tinggalkan membaca membaca ayat-ayat suci Al-Quran tiap-tiap hari contohnya. Berikan penegasan tersebut dalam diri kita. Moga kita tidak menjadi seperti golongan Al-A'raf yang mana duduk dalam persimpangan. Maknanya orang-orang yang duduk atas pagar. Tak tahu nak ke kanan ataupun ke kiri. Padahal kita kena buat keputusan, kita kena buat pendirian kita. Yang jadi insya Allah nanti saya akan kongsikan lagi kepada anda mengenai surah Al-A'raf ini dalam juzuk yang kesembilan, insya Allah isu. Sekian. Wabillahi taufik walhidayah wa salamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.